Okay, assalamualaikum guys, bersama saya lagi Uwais Miza. Hari ni korang dah subscribe ke belum video saya yang lepas tu? Dan share dan like dan komen sikit kat bawah tu. Hari ni saya akan main Gran Turismo Sport lagi, tapi saya akan main seorang eh. Okay, jom kita tengok apa yang saya akan menang. Oh, ni kereta saya. Cantik tak guys? Depan tu GR Supra Racing eh. Kepada yang tak tahu, GR tu sebenarnya Gazoo Racing eh. Gazoo Racing. Kereta ni agak cantik juga. Dia ada sirit, tapi saya suka sirit dia sebab dia ikut untuk badan sirit itu. Boleh katakan macam sirit ikan lah. Mantap. Boom, langgar. Kita langgar je lah guys. Kadang-kadang dia orang main pun terus selalu langgar saya juga. Langgar lagi. Boom. Tepul ganjat dia saya langgar. Awak berpusing. Bukan biasa-biasa berpusing je pun. Nah, berpusing guys. Saya tak faham lah. Dia orang ni suka sangat duduk belakang motor orang. Ini yang FT1 punya. Yang tadi tu GR Gazoo Racing. Yang ni pun Gazoo pakai GR juga, tapi dia yang ni yang FT1 punya model. Dia kan Supra baru ni kan banyak model sikit tu, untuk terplanting kereta ke belakang tu guys. Ni tiga serangkai ni. Tak pernah nak tukar kereta. Kereta yang sama. Kalau saya race pakai kereta F1 kan, pakai kereta racing biasa, memang dorang je lah kat depan. Tak ada orang lain selain dorang. Oh, hari ni memang saya langgar, memang kena tepat-tepat lah guys. Kena ada yang tercedok depan lah, tercedok belakang lah, berpusing. Tayar berpusing-pusing. Ambil kau kena. Lagi dalam guys, cantik macam hypercar. Bahaya lah guys kereta ni. Kita kena pakai bumbung lah guys kalau nak jalan. Kena batu guys. Pecah kepala. Kurang. Saya rasa korang, memang kita yang tiga serangkai tu memang renyak terkebur. Meriak guys. Sebab tengok eh, diorang tak pernah bagi chance sama sendiri tu. Kalau korang tengok, mesti yang biru yang M6 GT3 Vulcan tu mesti duduk kat tempat pertama, tempat kedua. Ha, kalau saya tak ada, tempat pertama lah kan. Yang nombor 4 tu sama je kereta dia, cuma dia punya stiker lain, livery dengan dia punya modified sikit lain. Modification lah, orang kata modification. Tapi sebenarnya jalan ni agak senang. Sebab dulu waktu saya tak online, maksudnya tak connect dekat, maksudnya tak bersambung dengan wifi lagi. Saya selalu juga main jalan ni tu sebab senang saya bawa sekarang. Saya dah tahu dah. Walaupun jalan dia besar, tapi kalau dua lap, saya rasa macam satu lap je. Saya nak kumpul sejuta guys. Bukan sejuta lah, 5,000 mileage exchange. Ya, point tadi yang korang nampak tu, yang saya sebenarnya dah ada 5,4 tu, saya nak kumpul yang tu sampai 5,000. Kalau lebih pun tak apa. Baik. Mau menang kak? Menang lagi. Reef. Wow. Menang. Dapat 6,830 ring. CR. Lepas tu dapat mileage exchange 70. Lepas tu dapat claim distance 11. Lepas tu level sikit-sikit dia bagi ke dia. Good. Apa kata? Dia kata
boleh sekejap, pusing-pusing. Haa, ah, saya dah beli ni guys. Haa, ah, dah tunggu ni guys. Okay guys, sekarang korang nak tengok apa saya race lagi. Okay, saya masuk detail lagi. Kita pergi beginning, kita main FR challenge. FR, salah FR pula. Ni, kita main ni. Ni, ni. Dapat nombor 2 ke jalan ni? Pelik lah guys. Maaf ya guys, kamera tu jatuh tadi. Jom kita mula. Cantik tak kita saya? Ha, mantap. Yang depan tu ori guys. Yang depan ni ori. Belum tambah body kit. Yang ni yang saya punya ni dah tambah body kit. Dah spoiler. Tapi saya suka lah kereta ni. Dia racer tapi dia tak. Tak. Dia tak sirik-sirik lah. Saya potong dengan senang. Waktu corner apa saya boleh potong. Ih, macam potong kat jalan. Bahaya. Ih, bahaya betul lah makcik ni. Apa punya orang bawa kereta. Saya nak ciluk dia tak kasih guys. Kedekut nod ni. Panggilan orang ciluk sikit. Apa guys kereta warna pink, warna hijau ni. Kejap warna hijau, kejap warna pink, kejap warna kuning. Macam M&M dah sini tengok. Macam Mentos pun ada lah ni, hijau Mentos. Boom. Habis kemek bumper belakang dia guys. Pimpin, thank you for watching. Pimpin. Wow, mak guys. Saya dah tengok dalam ni yang dia tulis Champions Man punya. Kau nak potong, potong macam ni eh. Dia kata cantik mata berkelip-kelip. Saya kali ni saya kena menang. Ya. Mata berkelip-kelip, mata berkelip-kelip, mata berkelip-kelip. Tapi dia masih menggunakan kereta ni masih menggunakan gear dekat bawah eh. Gear dekat bawah pakai clutch eh. Memang saya rasa memang semua manual pakai clutch kot. Sorry lah kalau saya salah eh. Dia masih pakai yang kat bawah eh. Sebab ni roster. Mungkin dia modify je kot. Sebab kalau ikut asal pun kereta ni memang lama. No. Jangan buku flat. Hari tu saya gagal sebab saya terlanggar satu kereta. Saya suka besi tu. Nampak macam cantik. Boleh lah kata kalau nak selamat, selamat jugalah besi tu. Sebab besi tu pun macam besar jugalah. Macam apa kereta gelepin nak potong saya ni. Saya kona guys. Sebab jangan masuk pit stop. Kalau jangan masuk pit stop ni sebab dia slow sangat kalau masuk pit stop. Tengok ni. Dia bagi ruang untuk kita kona sebab dia pun tahu yang kona ni kona tajam. So kita boleh kona masuk ke sini sikit. Masuk sini sikit. Dan terima kasih pada sesiapa yang subscribe saya punya semalam. Sebab saya tengok dah ada 4 orang subscribe eh. Terima kasih. Dan saya tengok ramai juga orang tengok 25 view eh. Kau nak lagi, pink kau nak lagi. Final lap guys. Ini kita kena jaga betul-betul. Mak jauh, kereta yang pink ni je setia dengan saya. Kereta lain semua tinggal jauh. Kalau korang boleh nampak dekat map atas tu yang kecil tu, semua tinggal jauh.
Oh, jangan terciduk. Kereta belakang sudah lah geram je. Tengok saya ni. Boy main potong berada eh. Kona dah lah terciduk. Jangan jaga. Kat sini kena jaga sebab dia macam kona macam. Saya rasa. Saya akan menang. Mantap, geng. Boy dia langgar kereta saya pula eh. Berkata saya langgar sini. Komik guys. 8,000 guys. Banyak tu guys. Apa ni tak acik ni. Dia kata nak bagi tengok eh. 10,000 tapi dia bagi 8,000 je. Mungkin sebab saya tak ikut betul-betul punya peraturan. Okay guys, saya tengok adjust kamera tadi. Then hari ni saya akan ajar juga cara korang nak buat. Hari ni korang akan tengok, korang akan dapat tengok saya buat livery eh. Kalau korang nak livery apa tulis, saya boleh buat kat bawah. Livery kereta Iman Tino ke, nanti saya tolong carikan. Aman Tino ke, kereta Syaf Aman ke, boleh lah. Tapi jangan minta kereta yang tak ada dalam ni pula. Kalau korang minta kereta yang tak ada, nanti saya cakap sorry lah. Sebab saya pun tak tahu kereta apa yang ada dalam ni. Korang nak tengok sesuatu, payah guys. Kali ni korang nak buat livery apa? Okay, nanti kalau korang nak buat livery, kalau korang nak livery, bagi tahu saya boleh buatkan. Lepas tu kalau korang nak tengok livery saya penuh nanti bukan, kalau korang nak tengok livery boleh tengok balik video ni. Lepas tu korang nak buat boleh lah, tapi kena ada Gran Turismo dululah sebab nak follow saya. Hari ni saya rasa saya nak buat kereta datuk-datuk sikit lah. Kereta ni Porsche, apa Porsche nama dia? Ni Porsche. Tak tahu Porsche. Jom kita tukar sport ni. Tapi ada ke guys orang kaya pakai sport ni macam ni? Ya ni adalah. Ni tak ada ni besar sangat. Ni race. Ni BBS. BBS. Ini race. Ni race. Ni race. Ni OZ. Racing talent ni race. Haa saya. Sekejap saya tak nak pakai ni besar sikit. Okay guys, kalau korang nak tahu macam mana apa yang saya buat tadi tu kan. Kalau korang pergi dekat Dekal. Bukan dekat Dekal lah. Pergi dekat Dekal tempat yang discover tadi tu. Lepas tu korang pergi dekat gambar dia. Lepas tu korang tekan collect. Add to collection. Kalau korang add to collection, nanti korang boleh pakai ni dalam ni. Contoh nak letak nombor plate ada. Ni macam tarikh saya lahir eh. VW eh. RM ada. Tapi ni macam nombor Malaysia JPK32. Yang ni macam nombor Perak tapi banyak sangat. AUER. Kalau korang nak buat sendiri, korang kena ambil plate saja. Plate saja eh. Lepas tu korang ni saya suka pakai carbon fiber sebab saya nak buat punya tu kan. Tapi korang kena kecil. Kalau korang besar nanti tak nampak dia punya apa. Nanti korang tak nampak dia punya. Dia punya carbon fiber dekat tu. Dekat dia punya bentuk tu kan dia macam carbon fiber kan. Kalau korang nak tengok korang boleh zoom eh. Kalau zoom korang kena pakai yang left. Left R2 eh. Lepas tu korang nak kecilkan balik pakai R3. Pakai L2. Lepas tu santai tu guys. Karbon tu. Kita kena susun ikut ni eh.
sesuai ikut dia punya livery eh. Sebab kalau kita tak sesuai ikut livery dia nanti, bukan ikut livery, ikut dia punya apa, macam korang kata, nanti livery tak sama. Bukan livery yang tak sama, corak dia tu, corak dia tak sama ni. Bak bersama ni awak ni. Sekejap guys, yang ni pun saya tak boleh buat macam ni lah guys. Kena pusing. Dia macam ni. Takkan macam ni kot guys, panjang kot. Saya kena buat macam ni lah guys. Tapi kerja ni kena ada orang yang sabar sikit sebab dia lambat kan. Biasalah nak pasang stiker, tak ada benda yang cepat guys kalau nak pasang stiker. Tak apalah, saya buat sendiri, tak payah pakai flip horizon ke apa ke. Pada adik-adik yang luar sana, kakak, abang ke yang tengok ni, kalau siapa yang nak buat, nak minta suruh saya buat livery, boleh. Saya boleh buatkan. Tapi kena komen lah kat bawah. Tapi kalau kreatif tak ada, saya cakap minta maaf eh. Saya akan cakap sorry. Boleh kita ada luka, sakit tiada paru, sakitnya di kepala, betul lalu. Ni cuti sekolah, saya bolehlah buat video sikit, banyak sikit. Sehari satu ke? Paling kurang sehari satu lah, takkan nak buat sampai dua kot. Kelakar no, banyak betul saya nak buat sampai dua sehari. Setiap hari saya akan upload satu video eh. Bukan janji tau, tapi saya cakap je. Jangan nanti korang marah pula tak update, tak upload video. Dia cakap je. Thank you for my friend. Thank you kepada kawan saya yang subscribe saya, macam Danish. Diorang pun ada YouTube channel. Kalau korang nak subscribe, boleh subscribe juga channel diorang. Video ni saya baru buat semalam, bukan dah lama pun saya buat. Baru semalam je saya try. Itu pun mak saya kasih pun sebab, bukan sebab apa lah, sebab ni je, sebab apa, sebab cuti sekolah, lepas tu sebab saya buat tak nampak muka. Okey lah, jangan cakap banyak lah, saya penat lah guys. Kepada kawan-kawan saya, kalau nak livery apa-apa, boleh cakap sebab saya tak tahulah kalau diorang tak main ke game ni apa ke. Saya pun tak tahulah. Tapi kalau korang nak, boleh cakaplah kat saya eh. Kalau dah start sekolah guys, kan cuti seminggu je kan. Dah start sekolah, mungkin nanti saya sibuk sikit kot. Sibuk sebab apa? Sekolah, kelas online lagi. Sebab saya kan kelas pagi. So nanti saya akan buat macam waktu-waktu ni kot. Lepas Zuhur ke, lepas subuh ke. Tapi korang jangan risau, saya takkan buat live-nya. Dan korang boleh tengok bila-bila je. Tapi pastikan korang kena subscribe, tekan loceng dan share video ni dan komen sikit. Baru tak sunyi je video ni, klik-klik je kan. Komen sikit, bagi cadangan sikit, nak buat apa kan. Mana tahu kita boleh buat. Saya boleh buat lah, takkan kita kot. Sebab main pun saya yang corang je.
nampak tu guys, nampak macam carbon fiber eh. Dulu saya pakai kain hitam untuk jadikan carbon fiber, tapi sekarang saya dah ada dah. Tak payah susah-susah nak pakai warna hitam jadi carbon fiber. Dulu saya pakai warna hitam untuk buat carbon fiber. Sebelum saya buat video lah, sebab dulu saya tak buat. Dulu saya ada, saya ada ter-upload. Nasib baik saya tak upload bagi habis lagi. Sebab saya baru upload sikit. Sebab di tengah loading, kalau dia tak, dia dah habis loading. Okay guys, cantik teka tak cantik? Kalau cantik, nanti bila-bila ke korang boleh komen lagi. Nanti saya buat lagi setiap satu video, saya akan buat setiap satu delivery eh. Okay, lepas ni kita terus guna kereta ni eh. Tengok tu guys, cantik tu guys. Oh, mantap guys. Mantap. Mantap, mantap. Dia lain tau, kalau korang pakai kali hitam. Kalau korang nak tengok kali hitam kan, sekejap eh. Saya pergi dekat buat dekat bonnet body. Ini saya try bubur kat yang hitam punya eh. Ni saya bubur sini. Lepas tu saya bubur hitam. Kali contoh hitam kan. Sebab carbon fiber kan hitam gelap kan. Cuba korang tengok guys, ada beza tau. Sebab dia nampak macam, dia nampak kalau korang, kalau orang betul dia boleh pergi dekat, dia boleh nampak kan. So kita tak boleh tipu lah. Kalau dalam game, bolehlah kita tipu kali hitam tu macam carbon fiber. Tapi sebenarnya hitam tu tak sama pun dengan hitam carbon fiber tu. Sebab dia lain color dia. Oh, kereta ni sesuci guys. Sesuci terang. Okay, apa kata kita buat belakang pula guys. Dia macam ada lampu biru kan guys kan. Dia nampak kan. Nampak kan. Nah, dia tapi tekan cepat. Tapi comel lampu depan dia macam nak nangis tu. Macam mata lepas tu ada keluar air mata gitu. Ni kita buat dekat bonet dia nak. Kalau korang nak buat eh, boleh bagi tahu. Alamak, dah lebih lagi. Okay. Cakap lebih video guys. Lebih ni. Yang ni tak kena guys. Baru nampak selari. Belakang kita buat tengah je guys. Jom kita buat nombor plate guys. Belakang boleh bubur sebab dia panjang. Kau nak nombor plate apa? Okay, kepada yang nak nombor plate juga, nanti saya boleh tolong buatkan. Sebab saya ada tu dia punya apa yang kita pakai ni lah, RM. Plate Kedah, Kedah. Dah mari punya. Kalau kita nak buat nombor plate, kalau kita nak sentuh nombor plate tu, dia kena, kita kena pakai belakang eh. Kena pakai ada, tak boleh pakai yang lain eh. Kita kena pakai besar guys. Takkan kita nak pakai kecil ni.
Tak lulu je PJ, kita kena pakai besar. Nanti JPJ saman tak pasal-pasal. Bumper kita boleh letak ni. Kalau korang, kalau korang tengok dekat dia punya depan tu kan, carbon fiber. Carbon fiber eh. Carbon fiber. Cantik gila lah kereta ni, nampak geram. Dah. So kita save. Okay guys, bye. Terima kasih, thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like and comment and share.